समुद्रमा आउँदै छौ हामी फाइनली केटा केटा फाइनली आइपुग्यो ओ डीजे पनि चल्दै छ दादा डीजे नम्बर न तपाईले बुम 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 गरेर ह निसन पैसा दिनु पर्छ लगडा बागा बिजा है केटा बागा बिजा है हामी हैन ओ ट्वाइट लाइन मारौँ या बागा बिजा है हैन है Tidak ada lagi orang itu.
मेरा हाथ दुखे यार दुबा क्या यहाँ चाहिँ जहाँ तान्दै छ हाम्रो कति रे हो र कहाँ जान्ला कहाँ जान्ला रे नयाँ गरिसक्यो नयाँ नयाँ गरिसक्यो अवस्था म यहाँहरूलाई होइन जिल्लामा त घुम्दै कति चर्काउनु पर्ने लास्ट अब हामी चाहिँ के अरे त्यो बोट बोट चढ्ने बोट रमाइलो जिउमालाई होइन जिउमालाई यो गर्ने 10 रुपियाँ जाउँ 10 रुपियाँ आउनु ल 10 रुपियाँ लाग्छ अरे त्यसो जानुलाई उता घुमाएर ल्याउँछ भने हो हामी पनि गइरहेको छौँ होइन ल आऊ सोल्ले भयो है आऊ ल आऊ आऊ हामी गइरहेछौँ पुरै के अरे बोट चढ्नलाई त्यो बोट चढ्ने हो हामी पैसा पैसा के हो बोले ए चढ्यो गराउ चढ्यो ल गराउ आउ ल हामी चाहिँ आइसकेका छौँ त ल हामी यहाँ भएर रटाउन जाने त ओइ त्यो हुँदैन उयो त्यो झर्ना त मैले मात्रै बसन यहाँ छ सानो पोचेको हो क्या घाँटी छाडी न क्या पछाडि भगाएर अगाडि राखे पनि बजार झन्डा राखेको ल हिँड है हामी हिँड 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 बसिरहेको छु कहाँ हिँड्नु
tiga lah. Mau tiga tinggal dulu, nanti petang mau balik kita ambil satu kepala RM10. Mau tinggal sini dulu, petang kita orang nak ambil. Mau tinggal nanti petang kita orang balik ambil. Mau tinggal? Tunggu. Tunggu, tunggu, tunggu. Tunggu, tunggu. Jago tak suruh beri kita yang ada. Beri kita. Okay, sama ulah. Jaket buka, nanti saja kau buka kerana nombor. Apa? Kamu tu kamu sok yo, gomera. Game kelio, kami ni sok. Halo. Dosen bersakari ni, kau dosen ingat kami ni toh. Dosen ingat sakara ini ayah kami toh. Kau beri kau beri kau beri. Wah, kau beri kau beri lah. Kau beri. Pakai. Mari game helio ni, mana? Mana kira? Ramai lepas, mana?
Ramai lah, boy. Bindas, bindas. Ramai lah, boy. Na, kapal, niu, kapal. Ramai lah, boy. Kita ada. Kalau dah suruh ramai je, boy. Pasal dia nak tahu, na. Kalau handphone nak kau dapat. Uta dira, boleh? Kalau handphone. Kita erek erek. Yang kau tisan tu mana mesti jadi erek. Ia tisan tu mesti jadi erek. Mesti bersama mundur mana. Amal bah. Mesti mundur. Mana aku ni tisan yang ramai. Kamu ni ramai. Hari mana? Mual kini je payah dia, tapi sekarang awak ni kan yang mual payah dia. Soi. Jadi saya ni Nepal ni tu samudra juga, mana tu? Nada nak gumo. Gumo gumo. Gumo gumo. Boleh. Eh,
Bye bye. Bos orang pergi ke mana?
pasa por aquí, tío, ¿no? No, sí, bien, pero yo verdad me he dicho, ¿vale? ¿Qué tienes? Sampai jumpa di video selanjutnya.